Berapa orang datang ke istimewa kita kini? Siapa boleh bagi tahu? Jika dibandingkan dengan 50 asap daripada Kuala Lumpur, bilangan 17,000 ini sangat sedikit. Kalau usaha tak dijalankan dari rumah ke rumah atau setiap individu, maka paling kurang 50,000 orang patut datang. Maksud daripada umumi ijtimak adalah untuk bagi dakwah kepada setiap orang Islam. Kalau dakwah kita tak sampai pada satu pun orang Islam, mungkin kita akan ditangkap di akhirat nanti. Jadi untuk ijtimak yang akan datang, mulakan usaha daripada sekarang. Ijtimak adalah nama bagi dua bentuk usaha. Satu lah usaha sebelum ijtimak, ini merupakan roh ijtimak. Satu lagi usaha selepas ijtimak, inilah perkhidmatan ijtimak. Kalau satu pun ijtimak dapat diadakan mengikut cara yang dikendaki, iaitu setiap orang datang dengan fikir, setiap orang datang dengan terpah untuk keluar dari Allah SWT, setiap orang datang dengan fikir untuk buat pengorbanan untuk agama Allah SWT, maka satu ijtimak dapat ikut untuk jadi asbab hidayah seluruh alam. Jadi kita telah jadikan ijtimak sebagai ijtimak contoh. Kerana Kuala Lumpur adalah intipati bagi seluruh Malaysia. Dan hubungan Kuala Lumpur ini ada hubungan dengan setiap kawasan, setiap daerah, setiap kampung di seluruh Malaysia. Kuala Lumpur ke mahol ko aap sabhi hazrat dil kar aisa mahol banaye jo yahan chahe hidayat ke liye. Jadi kuasa kena usaha bentuk suasana di Kuala Lumpur ni, setiap orang yang datang, dia balik bawa hidayat. Kisi bhi taraf se Kuala Lumpur aaye aur yahan se hidayat ke liye. Tak kira atas maksud apa dia datang ke Kuala Lumpur, dia datang ke sini balik dengan bawa hidayat. Jadi Allah lain, Allah ke liye hukumat ka sunne ka liye tu tak kira. Bagaimana Nabi SAW membentuk suasana Madinah? Jadi kita kena usaha supaya Kuala Lumpur ini jadi suasana macam Madinah. Ini satu bukan yang susah. Kalau kita mulakan usaha secara jemaah masjid, Allah SWT akan wujudkan suasana tersebut. Malaysia ke orang akan mandi, semestar, محبت والے ہیں مجبور والے ہیں باتوں کو لیتے ہیں اور اس پر مان لیتے ہیں اور اور کروپول اور نجا ہیں پندر yang faham dan terima setiap apa yang diberi kamu dan jadi ni kelebihan yang berdoa Kuala Lumpur. Jadi آپ حضرات ایسی محنت کریں کہ ہمارا Kuala Lumpur سارے عالم کے لیے نمونہ بن جائے. Jadi tuan-tuan kena buat usaha supaya Kuala Lumpur ni jadi contoh untuk seluruh anak. Niat kerana mereka kerana orang kami. Niat dan buat usaha tanggungjawab kita. Or benar atau Allah ke dunia? Ya, akan jadikan itu Allah apa pun tanggungjawab. Kita kena fikir sekarang ni. Ini teman dan alhamdulillah, apa kunci ini? Allah Taala itu pun. Jadi alhamdulillah, semua kita dengan gembira dan istimewa ini untuk Allah terima istimewa. Jemaah ini, masya Allah, umi sudah ada. Dan jemaah pun semua ada daripada apa yang diharapkan. Allah Taala bas aap logon ke mahabbat kiya. Allah SWT wujud karena kasih dan Tuhan kasih sayang. Hamare dilon ke tanaw ko dur karna. Dan Allah SWT hilangkan dari hati kita kesedihan. Dilon ke tanaw ke saath kaam hoga to baat hai.
kalau kita buat usaha dengan hati yang tak yang bersih, kebatilan akan tersebar. Apabila kita dan kalau kita buat usaha dengan hati sayang, dengan satu hati, hak akan tersebar. Batin senang ke hatinya anda lu mimpi. Kebatilan akan masuk melalui kepecahan hati. Orang hak tahu kira kita tidak. Dan hak akan tersebar dengan satu hati yang mampu membantu. Syaitan akan terlebih dahulu turun pada kita. Syaitan akan wujudkan kepecahan di tengah rakan tuh. Batin itu mampu berkata. Yang akan buang ke rasa sakit saya di dalam hati. Saya kerja Allah kini kerja. Dan yang akan kata kita kau sedang Allah. Allah kini kerja kau sedang ini. आपस में मोहब्बत भी करो और अल्लाह के लिए भी होगा यदि मतलब से बात करना करना अल्लाह की तरफ से बकाती सारियां का लेकर साथ समझना है करना अल्लाह जितना काम करना जरूरी है उतना काम करने वालों से मोहब्बत करना चाहिए मगर penting untuk kita buat kerja buat usaha penting juga kita kena kasih sayang dia dan sama sama dengan anak Quran ini semua mohabbat जरूरी है नबी के काम से मोहब्बत जरूरी है और नबी के काम से मोहब्बत हो और नबी से मोहब्बत ना हो के लिए jadi bagaimana kita kena kasih kepada Nabi, kita kena kasih kepada usaha Nabi. Dan kalau kita kasih kepada Nabi, tak kasih kepada usaha Nabi, kita tak kena kasih sayang. Isteri, jo Allah ki itaat karni hai, Allah ki Nabi ki itaat karni hai, aur jo hamare bade hai, unki itaat. Jadi kita kena taat kepada Allah, kena taat kepada Nabi, kepada Rasul, dan kena taat kepada orang tua, kepada orang tua, kepada usaha. Toh, toh ye kaam kita. Maka usaha yang akan disuruh. Bada hamne se koi nahi. Tidak ada yang besar di antara kita. Barat tu Allah Rasul. Yang besar adalah Allah dan Rasul. Lepas itu kita berdoa ni barat mana dia? Tuhan kita. Jadi kalau Allah Allah jadikan seorang tu orang besar kita, kita tak ada. Jika ada, kita hari ini tidak ada tanah. Syaitan yang jahat ada. Dia pun tu bukan tuan itu. Orang beri kurban ini dia ada. Orang tu dia kurban ini dia orang kamp dia. Tu pun sebulan ini dia dia kekal di sini. Syaitan akan kata apa kamu walau banyak buat korban, banyak susah payah, banyak buat usaha. Tapi dia dan mereka tak pilih kamu sebagai syurah. Jadi syaitan akan campakkan benda ini dalam hati kita untuk pecahkan kita. Itu syaitan berdua sekalian jahika. Allah akan berdua ispahan Allah. Ya Allah lalu syurah menjadi dia. Lekin ham syurah walau tidak ada. Kita terjawab pada syaitan, Allah pun akan sayang, ihsan Allah, Allah tak pilih aku jadi syurah, tapi aku akan buat kerja lebih daripada syurah. Dia memang benar. Maka dia akan dikasihi. Khalid bin Walid radhiyallahu anhu kita kaam karne wale Khalid bin Walid macam-macam banyak jenis sampah usaha. Mulk apa? Jelas muka negara demi negara. Maka tu mana Allah tu khalifah bantu Yunus masuk ke dalam. Umar bin Khattab menjadi khalifah tak turun hanya dalam jawatan. Abang Khalid ki ऐसी हैसियत और ऐसा उनका वकार था और ऐसी उनकी इज्जत थी अगर चाहते तो सारा मरीज उनके पास मिल जाता Khalid bin Walid begitu digemuni, disanjungi, dimuliakan. Kalau tidak, dia perkenalkan semua sahabat-sahabat ini memihak pada dia. Lagi menurut saya. Tapi dia tak buat macam itu. Orang mazul dia itu kubur ke dia. Terus dia terima peletakan jawatan tersebut. Orang ke dia amir di hati terbaik dia. Dan dia terus pergi bayar pada amir yang baru dilantik. Asyik saya berat bahan, saya harus berat. Dan sehingga hari ini saya tua dan saya tentang kedua kamu besar. और अमीर की हैसियत से जब मैं काम करता था उससे ज्यादा काम अमूमन की हैसियत से करता स्लोनी मैं हमारे उस दर्जे से बहुत बड़े अमीर काम से अगर अमीर बहुत बड़ा अगला जी उससे लेकिन बड़ा उससे सुबह मामूल और सारे आबादी में जब वो सारा काम साथ में और बहुत ज्यादा काम तो मैंने कुछ का डर बाकी लग गया इसी मेरे दोस्तों सब जुड़ मिल करके मोहब्बत के साथ काम जैसे किसी ने बहुत उत्तर दिया था तुम्हारा की ना काफी सयाम चाहे हम शुरू में हो सामान से किसी तरह का शुरू आता हो जाए अल्लाह हमसे काम लेता है Semoga pasangan apa nak itu jadi. Yang saya kenal di syurga pun mohon ini. Dan kita ingat syurga itu kan satu kedudukan. Di saat ini pun kerja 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 kerja. Dan dia agaknya, kini syurga ini tak hidup hanya ke kafir itu. Ya, tuh orang ini esok hoga, kini hari ini jadilah di nazar begini. Tahu tu orang siapa saja yang buat usaha, buat usaha, buat pengorbanan sehingga sampai ke tahap dia mula rasa tangga aku sudah layak aku jadi syurah mula dari saat itu dia akan jatuh berpada dengan Allah. Ini pun beri bukan satu benda yang besar. Beri cinta nak kaum kan? Benda yang besar yang kita dapat buat kerja Allah. Syurah me ho kerke, jauh ni kaum nahi kerega, wo Allah ki nigah me kerja, macam tu.
satu orang tu walaupun dia jadi sebagai syura tapi tak buat kerja orang nama Allah SWT di pada pandangan Allah dia tak dikasihnya ni Allah. Orang tu almi na syura mein hokar ke kaam zyada karega Allah ka mehboob ban jayega. Nah, satu orang walaupun bukan syurah, tapi dia buat usaha sungguh-sungguh, maka dia akan dikasih sendiri Allah. Walaupun kamu kerana? Semua akan buat usaha semua insyaAllah. Kita bukan tak akan buat usaha dengan tengok-tengok orang. Dia bukan akan rahagia. Orang namun dia buat atau tak buat? Hantuan tak ke-rendah dia, dia tak buat dikit-dikit kambing. Kita akan buat kerja untuk Allah, untuk Allah SWT. Tapi nanti pun dia kena buat kambing. Kita hanya akan tengok Nabi dan kerja Nabi. Nanti tak akan terus menerus menambahkan pengorbanan negara. Allah akan jadikan dengan pengorbanan tuan hidayah untuk negara dan alam. Dan Allah akan wujudkan perasaan kasih sayang kepada tuan-tuan dalam hati setiap manusia. Syaitan nak pecah-pecahkan kita. Dia nak wujudkan dalam hati kita, wujudkan tak kabur. Amari abad ke sor pehla karna. Nak pecah-pecahkan kita. Darki kuala nasbur ka kam khatam. Supaya usaha di kolombo masyarakat ini mati. Amko khatam ni boleh dena. Kita tak akan biarkan dia matikan usaha. Isur kisna kam hua hai. Iska 10 guna kam insyaAllah 10 din ke antar pernah. Supaya mana usaha tak akan buat ini hari ini. Dalam usaha 10 hari ini, tuan-tuan kita lipatkan dengan 10 kali ganda. Pertiang hari kita pergi kerja. Apne karobar me jayen. Boleh pergi ke pekerjaan pertiang hari. Or isha ki namaz apni masjid me aake padh. Maghrib isha kita semua balik semua ke masjid masing-masing. Agar koi istiwai mashwara nahi hai to phir aap masjid me aake de raha. Kalau kita ada istiwai mashwara to tuan kita datang dulu di masjid tuan-tuan. Raat ko mashwara karo ki kal subah se kaise main kar. Matlab hukum Allah to tuan buat musyarat besok macam mana kita nak buat. Ek ek ghar par ek ek par par kaise main kar. Macam mana nak buat usaha jumpa setiap rumah, jumpa setiap orang. Dan bangi-bangikan rumah wanita dan kawasan kita pada setiap akan terus. Apa tu bagi pilihan ke? Pun harus berlakas kere, khusus kere, masjid berpindah kere, harus masjid berpindah kere. Jadi dua orang ni akan pergi ke setiap rumah yang diberi tanggungjawab pada dia. Mungkin sediakan dia untuk 4 bulan, untuk 4 bulan ni untuk keluar dalam rumah. Fir akhirnya rupa istimewa ni sikir pindah lagi. Dan akhir sekali, dakwah dia jemput dia untuk datang ke istimewa. Agar istilah si yang majmah berkata apa? Apni apni masjidur ke sebab dia saya kerti, ab se lekar ke istimewa tak ham, apni masjidur ke raat ka prao dalenge, raatho ko karna kane roenge, subah 10 baje tak, aur sham ko maghrib se lekar isha, isha se lekar raat ka tak, hum koshish aur mehnat karenge. Jadi kami kalau subuh, tuan-tuan semua ni niat. Semua akan lepas, kemudian kata besok, kemudian kata ini, tuan-tuan semua akan mula buat usaha di masjid, tuan-tuan masing-masing. Mana akan tidur, etikaf di masjid, doa kepada Allah SWT, siang ini buat usaha pada 10-10, balik kerja terus datang masjid, balik buat usaha lagi sampai malam. Semua dah buat macam itu. Dan buat tiga bentuk usaha dalam tuan-tuan buat. Ini mehnat tu saya, dia pun berdakar, sama buat usaha dan jumpa orang baru dan sediakan mereka untuk usaha ini. Harapkan ini tadi ke harga sukaran. Mulakan harga tadi di setiap rumah. Oh, itu berani yang baik tadi. Itu kami sebaiknya. Dan mereka orang-orang lama kita yang tak buat usaha, kita pergi jumpa mereka pegang kaki mereka. Oh, lebih usaha kita jumpa sampai jumpa. Pujuk rayu mereka dan hubungkan balik mereka dengan usaha. Pun saya kena api itu dah baik. Allah ni kuih sahabat yang khayat. Abang aku dek-dek kerja kam si pek saya ni. Jika mubal hati terpapar aega. Ham jatuh jahat sari sahabat ni. Wah, api ni ada. Jadi dengan sebab tuan saya dapat usaha ni. Dan sekarang ni tuan dapat usaha ramai orang tengok tuan. Pun dia tak buat usaha nanti. Wabal musibah kena atas pada tuan ni. एक पुराना बैठा हुआ साथी थी खड़ा हो गया तो हजार नए लोगों से बैठा सबको वहां नाम जिसे आप एक्सिस के अंदर लेते हैं लेकिन भाई ये देख उसे रास्ता ठीक होगा बाबा और अगर एक पुराना साथी बैठा हुआ है तो हजार को हजार मेरे दोस्तों के मुकाबले लोग कलकत्ता वहां नाम है तो तब उसे
lebih teruk daripada seribu atau dua ribu orang pun tak dapat tani. Jadi kita semua kena fikir apa fikir kita dan doa kepada Allah SWT. Itu terjadi di awal ya, mari budi ni, mari sermaya ni, mari hati. Utama rakan kartun-kartun Pak Buda di sini adalah modal kepada kita yang paling besar dan inilah kaki tangan kita yang paling besar. Jadi kami berusaha kerja untuk sesuatu. Jadi kita berusaha supaya mereka bersama dengan kita dalam hal. Aku sahab dekat di masjid mahkamah kita, mereka berusaha berusaha. Dan gunakan mereka dalam jemaah masjid untuk berusaha bersama kita. InsyaAllah, ane wala istimah apa, isi tak sudah dada. Maka insyaAllah istimah yang akan datang ini 10 kali ganda dari masalah mereka. Mana ini datangkan jumlah-jumlah di sini? Dan jemaah yang akan keluar pun insyaAllah 2 kali dari ganda dari mana? Mula kerana insyaAllah. Semua akan buat insyaAllah. Siapa tak nak buat? Semoga Allah terima tuan-tuan semua yang semua menjaga dari sini. Itu maafkan saya kerana kita ini itu tak tuan. Tuan-tuan kita kami kumpulkan tuan-tuan sekarang teman-teman saya yang tuan-tuan. Abdul kemari maju. Tuan-tuan semua kita nak dikasih di sini kami. Abdul kemari hati. Tuan-tuan nak kaki tangan kami. Abdul kemari kami di jalan kamu. Tuan-tuan nak nyamu dan roh bantu usaha kami. Abdul kemari kami. Kalau akan terus buat pengorbanan, buat usaha ini Allah akan berikan kalimah Allah di seluruh alam. Jangan sekali tuan buat usaha dengan tengok-tengok bang. Kita nak buat usaha ini dengan tengok Nabi SAW. Banyak mana Nabi SAW menangis untuk umat. Bagaimana keritauan Nabi untuk umat. Demi Allah, kerana doa Nabi lah umat yang sama sekali. Agar kami berdoa ini, kami apa? Kalau kita nak dapatkan doa Nabi pun kita kena buat usaha macam Nabi buat dalam umat. Semua akan buat semua insyaAllah. Semoga Allah terima. Semoga Allah bantu bantuan. Semoga Allah tolong bantuan. Semoga Allah lahirkan dan keturunan tuan-tuan dan ayah dan agama. Semoga Allah SWT dihadap dan Tuhan yang terkenakan langsung segala fitnah dan syaitan. Aku, Al-Dakmi Mahfad, Yahbibi Mahfad, Kau kerewalki Mahfad, Kau semoga Allah kurniakan kepada tuan-tuan kata kasih dan cinta kepada Nabi, pada usaha Nabi dan Allah yang buat usaha Nabi. InsyaAllah, itu jangan putri kemana jalan ini. Aku orang keru, Allah mahami kasih. Sekarang kami akan menolak sejarah Tuhan, tuan-tuan semua doa supaya Allah berwujud dan usaha di sana. Amin. Alfaz dari kisah mulut saya, alfaz dari kisah tangi, kisah pada lagu itu masa. Kalau tuan tuan ada tengah tengah kita tak dengan apa percakapan saya dengan bayang-bayang, saya minta maaf kepada tuan tuan. Agar boleh berbahagia dengan ini, saya tak pernah berfikir. Kalau saya bergerak keras sedikit, kerana saya anggap tuan tuan semakin keluarga saya. Maaf, maafkan saya semua. Insyaallah, kami orang kalau kita buat usaha ini dengan sentiasa maaf-maafkan satu sama lain, kita akan jadi makmum di kaki dari Allah. Hello, semua akan buat dengan Allah. Assalamualaikum.